Baik, pagi ni kita bersama dengan Sir Huzairi. Selalunya, Sir, cikgu dia akan bagi soalan dekat anak murid. Alright. Tapi ni anak murid bagi soalan dekat Sir. Baik, kita akan bagi berapa soalan kepada Sir Huzairi. Alright. Kita nak tengok dia mencongak ke mencongek. 1/3 Okay. Tolak 1/2. Berapakah jawapannya? 7/8. Adakah anda pasti? Pasti. Tak sayang, aku pun tak tahu jawapan dia. Betul! Betul! 500 darab 18 bersamaan... Kacang! 9,000. Eh, 9,000. Betul! Sansa dia kira. Sansa. Ini kita bagi yang macam dahsyat sikit lah. Boleh, boleh. Okey, okey. 8/2 liter bersamaan dengan berapa milimeter? Senang. 8,400. Macam tu je dia jawab. Betul ke? Betul. Sebab 8 liter sama dengan 8,000 milimeter. 2/5 sama dengan 0.4. Okey, okey. Tu hari ni saya minum air 2 liter tu salah. Betul. Betul lah. Betul lah. 2,000 milimeter. Oh. Oh, yeah, oh, yeah. Okey, seterusnya. Lebih advance sikit soalan. Okey, okey, okey. Cari hasil bahagi 13.5 dengan 6. Soalan 2.25. Wow. Okey, ini kita kasi yang soalan tu nampak mudah. Okey. Tapi macam susah. Dia tricky sikit. Okey, boleh? Satu tahun ada berapa hari? 365. Okey, tapi ini 88 hari saja. Boleh tak bagi berapa minggu yang ada dan balance dia sekali? Oh, berapa minggu yang ada? Wow. Hingga terbahak. Ada betul. Soalan betul. Betul lah, ada lah. Jawapannya 12 minggu 4 hari. Fuh! Power! Aku dah kira tu pun guna kalkulator tau. Bagi dulu. Bagi tu. Aku tak sempat berfikir lagi. Dia dah jawab. Power. Betul? Hey, 12 minggu 4 hari. Betul? Okay. Soalan seterusnya bernilai RM1,000. Deng-deng-deng. 21/5 juta sama dengan... Bersamaan dengan apa? Bersamaan dengan apa? 2,200,000. 2,200,000. 21/5 juta. 1/5. 2,200,000. Wow. Ah, 1/5. 202 juta. Betul ke tidak? 2,200,000. Jawapan anda, anda menang 2,250,000. Kita respect dengan Sir Huzairi. Memang hebat. Congak macam tu je boleh nak. Yes. So, luluslah untuk mengajar kita. Luluslah. Oh, kata dia ajar kita. Okay. Kita mana lulus lah. Nak jadi anak murid. Lulus, lulus. Baik, Sir. Terima kasih sebab datang ke Gegar Pagi. Thank you so much. Terbaik. Terbaik. Sir Huzairi. Memang best.